Assalamualaikum, selamat menyambut Ramadan. Oh, tiba-tiba kan gitu. Ramadan tiba. Baik, dah tiba-tiba Ramadan ni. Jadi video glowwe ni saya nak jadikan dia seiring dengan situasi di mana kita berada. Kita nak bincangkan dalam video ini tentang kaitan antara puasa dengan kesihatan dan kecantikan kulit kita. Ada tak kesan berpuasa ni, sama ada kesan baik ke, kesan buruk ke, kepada kulit? Jika ada, apa yang kita perlu buat? Jom kita bincang. Hai glowwe girls, glowwe guys. Baik. Puasa ke tu? Puasa ke tu? Puasa ke masa tonton ni dah buka puasa lah kot kan? Okey, baik. Yang penting puasalah. Yang boleh puasa, puasa ya. Yang tak boleh puasa, jangan tunjuk-tunjuk sangat makanan tu kat orang yang puasa. Hormatlah orang yang puasa itu. Baik. Kalau dalam skincare, kalau dalam penjagaan kulit, sebenarnya puasa ni memberi kesan tau kepada struktur ataupun anatomi ataupun kesihatan kulit kita, memang memberikan kesan. Jadi apa yang kita faham, bila mana kita puasa, kita kan kurang makan kan? Sepatutnya kuranglah makan tu, bukannya lebih. kita melakukan, kita panggil satu tempoh di mana kita tidak makan seperti mana waktu yang biasa. Jadi situasi ini dari sudut sains kita sebut sebagai pembatasan kalori ataupun restriction, calorie restriction. So bila berlaku calorie restriction, sebenarnya ada banyak benda baik yang berlaku pada kulit. So kalau kita faham, konsep puasa adalah konsep calorie restriction and it will directly impact the health of the skin. So apakah kesan-kesan pembatasan kalori ketika berpuasa ini kepada kulit anda? Kesan baik yang pertama iaitu berpuasa boleh membantu meningkatkan penyembuhan ataupun pemulihan kulit. So luka-luka, kalau kulit nak repair, lebih cepat berlaku pada bulan puasa. Ini bukan acah-acah sebut, sebab dari kita tak bincang dari sudut agama. Saya bukan ustazah, tahu tak? Tadi kita bincang dari sudut sains. Ada satu kajian dibuat tau tentang puasa ni kan. So ada dua kumpulan tikus dikaji. Satu kumpulan tikus ni diminta untuk berpuasa. Wahai tikus-tikus, berpuasalah ya. Tikus tu berpuasa. So tikus tu dipuasakan lah. Maksudnya tak diberikan makan dalam tempoh 4 hari berturut-turut, diulang setiap 2 minggu selama 2 bulan. Dalam tempoh itulah tikus tu berpuasa. Hebat tikus, puasa 2 bulan, kita sebulan je ya. Satu lagi kumpulan tikus ni tak berpuasa. Tapi persamaan antara dua kumpulan tikus yang dikaji ini adalah kedua-duanya ada luka lah ya. They punch hole into their skin or something untuk tujuan melihat bagaimana berpuasa boleh memberi kesan kepada penyembuhan luka. Hasil kajian ini sangat menakjubkan ya. Hasil kajian ini mendapati bahawa tikus yang berpuasa tadi, luka dia lebih cepat sembuh berbanding tikus kawalan. So di sini kita boleh nampak dari sudut sains apa yang berlaku behind the scene di sebaliknya. Pertamanya adalah apabila berlaku pembatasan kalori kerana tikus itu berpuasa, saintis mendapati bahawa penyembuhan luka berlaku lebih pantas kerana ada sejenis sel yang meningkat kadar aktivitinya. Nama sel itu adalah macrophage. Macrophage. Sel ini bila dia punya aktiviti meningkat, jadi penyembuhan luka menjadi semakin pantas. Bagus tak berpuasa? Bagus ya. Tapi itulah, janganlah masa itu bila buka puasa nanti melantak pula, cendol tak cukup, cendol cabaang tak cukup, tu macam-macam dia telan. Tu tak berlaku pembatasan kalori jugalah. Jadi kita ambil peluang semasa bulan puasa ini, kalau anda mempunyai parut bekas-bekas yang susah nak elok ya, gunakan konsep ini untuk membantu kulit anda pulih lebih cepat. Kesan kedua puasa pada kulit adalah anti penuaan, anti-aging, iaitu kulit jadi lambat tua. Maksudnya kulit kekal anjal, tegang, gebu, mulus, cantik lama gitu. Tak mengalami kekeringan, gari-gari halus. Itu maksudnya anti-aging tau, anti penuaan. Baik, semasa kita berpuasa, bila berlakunya pembatasan kalori atau calorie restriction, ada satu proses yang tak bagus kita juga boleh hentikan dengan berpuasa itu. Proses ni namanya glycation. Glycation adalah satu proses di mana bila kita consume makan,
banyak sangat gula berlebihan, maka molekul-molekul gula ni, glukosa lah, dia boleh melekat, dia boleh mempengaruhi beri kesan pada kulit. Itu waktu tak puasa lah, sebab itulah kena kawal makan sebenarnya. Tapi berpuasa ni, kalau sebelum puasa kita jadi makan banyak benda-benda macam tu, bila kita berpuasa kita tak makan benda macam tu, glycation ni tidak berlaku. So kalau glycation tidak boleh berlaku prosesnya, maka kulit kita tidak mengalami masalah molekul gula yang melekat-lekat pada kolagen, pada protein kolagen dan juga elastin. Kolagen dan elastin ni adalah serat ataupun kita panggil protein yang sangat penting untuk keanjalan, kegebuan, ya, kesihatan kulit sebenarnya. Kalau sesiapa yang nak kulit lambat tua, fokus mereka biasanya untuk membantu kolagen dan elastin ni bertahan lama, kuat dia tu, kekuatan tu bertahan lama. So one of the way is reduce sugar intake lah, glukosa tu tadi ya. So glycation tak berlaku masa bulan puasa sebab berlakunya pembatasan kalori, maka kulit kita akan kekal anjal lama. Dan ini disokong dari sudut kajian ya. Ada kajian mendapati bahawa kalau seseorang itu dia melakukan pembatasan kalori sebanyak around 60%, maka kulit dia akan mengalami, kita panggil, kesan-kesan tak tua, anti penuaan yang sangat-sangat ketara. So kalau tak bulan puasa tu, buatlah juga pembatasan kalori tu, janganlah banyak sangat makan gula, terutama kepada mereka yang mukanya berjerawat dan jenis yang cenderung kering ya. Mereka yang kering ni memang biasanya akan cenderung nampak tua lebih cepat berbanding jenis-jenis kulit yang lain. So you know now what you want to do is stop glycation. Kesan baik yang ketiga adalah kepada mereka yang berjerawat. So berpuasa didapati dapat mengurangkan pertumbuhan jerawat. Macam mana tu? Ada satu kajian yang dibuat pada tahun 2008 mendapati bahawa pembatasan kalori, iaitu bila orang tu tak makan banyak sangat, ya, kalori tak makan secara berlebih-lebihan, apa yang berlaku adalah sebum yang dihasilkan oleh kelenjar minyak yang dihasilkan oleh kelenjar minyak itu berkurangan. So bila itu berkurang, sebum kurang je, dia tak berlebihan, maka jerawat dapat dicegah. Anda kena faham konsep ni. Jerawat ni simple je. Jerawat ni kalau ada minyak berlebihan tersumbat pada kulit pula tu, dengan sel-sel kulit mati semua tu dia tersumbat. Kemudian ada pula hadir kita panggil bakteria penyebab jerawat, itu pencetus jerawat. So at any time, if you can reduce one of these factor, kita boleh cegah pertumbuhan jerawat. Baik, sepanjang berpuasa ada skincare rutin yang saya mahu galakkan anda untuk buat juga ya. Janganlah kerana kita berpuasa ada banyak kelebihan akibat pembatasan kalori tadi langsung tak buat-buat apa kat muka. Muka pun ikut puasa juga. Jangan macam tu ya. Pakai skincare kat muka tak membatalkan puasa, pakailah. So apa yang perlu dibuat ya? Biasanya dalam keadaan berpuasa ni, badan kita ni kan ialah sepanjang berpuasa dalam tempoh berjam-jam lamanya itu, kita tak minum air dengan masa tempoh tu, kita tak minum air pun kan. Jadi oleh kerana itu boleh ada kesan dehydration lah juga kepada kita punya kulit, walaupun sikit tetapi lebih baik kita cegah awal. So cara untuk mengatasi ataupun memastikan kulit kita tak mengalami kekeringan ataupun dehydration, langkah paling mudah adalah pakai produk yang kaya dengan humectant. Saya ulang, pakai produk yang kaya dengan humectant. Saya sendiri nak bagi tahulah pengalaman saya beberapa hari yang lepas, saya duduk di hospital. So the aircon was on, the aircon full blast, sejuk sangat-sangat. Keadaan yang sejuk, udara pula sangat-sangat kering ya. Dan semua orang dalam hospital dalam keadaan yang sakit. You know that kind of environment lah, tak berapa nak sihat. Tetapi pada ketika itu saya bagi tahu, saya janji pada diri saya, I do not want to go out from the hospital with my face ruined. So setiap malam apa yang saya buat adalah saya pakai serum yang ada hyaluronic acid. Pagi saya akan tutupkan dengan moisturizer yang ada hyaluronic acid. Saya cuci muka dengan hyaluronic acid. But hyaluronic acid is not the only bahan yang mana berfungsi sebagai humectant. Kalau bahan ataupun produk yang anda gunakan, ada glycerin pun okey juga, ada honey pun okey juga. Itu semua adalah humectant. Okey. So, bila kita pakai produk yang ada humectant ini, kulit kita akan terasa anjal. So, kulit kita ada water content yang mencukupi to survive on the day sepanjang masa kita berpuasa tersebut. Kita tak nak kita sedang berpuasa tapi kulit kita nampak macam sakit lesu. We do not want that. So apa yang saya cadangkan sangat-sangat antaranya, pertama, cari serum yang ada hyaluronic acid like this one from Mizon.
Saya sangat suka serum ni. Ya Allah, sangat-sangat suka. This help me survive. Ya. Mizon punya hyaluronic acid punya serum ini bagi saya dia sangat lembut pada kulit. Dia macam tidak terlalu sticky. Ya, some hyaluronic acid serum can be a bit sticky. Saya ada pengalaman menggunakan jenama yang lain, but this one is super sangat bagus ya. So saya biasanya simple je rutin dia, saya tak nak complicated. Cuci muka with any cleanser yang sesuai dan gentle untuk kulit anda. Pakai serum dan kemudiannya diikuti dengan pakai moisturizer. So this one is my ultimate favorite. You know that if you follow Glowwe, anda tahu yang saya suka pakai Hada Labo punya moisturizer, tetapi dia dah tak ada dah, dia dah tukar tekstur lain yang saya tak suka. So now this is my favorite. Ini adalah Neutrogena Hydro Boost Water Gel. So water gel ni walaupun disebut sebagai sesuai untuk kulit berminyak dan kulit kombinasi, but if you have normal skin, you have dry skin, still okay juga, boleh juga, tak menjadi masalah kalau nak pakai, sebab dia sangat mudah diserap oleh kulit. Pada masa yang sama dia tak rasa sticky, dia rasa betul-betul hydrated, you feel plump. Dan paling mustahak sekali, dia mengelakkan kulit kita daripada alami kekeringan. Sama warna biru. So amalan lain yang saya juga galakkan, kalau ini tidak mencukupi untuk setengah kulit ni, dia lain-lain anda boleh pakai sleeping mask ya, ataupun anda pakai sheet mask sebelah malam yang fungsinya untuk hydration ya. Hydration is the need of every skin tau. Tidak ada kulit yang tak memerlukan hydration. Semua kulit perlukan hydration. Hydration is key to healthy glowing skin. So untuk itu, selamat berpuasa, jaga kulit anda, bataskan kalori anda. Semoga kita semua mendapat berkat bulan Ramadan. Amin. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu, tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.